Kau nak tahu tak, hari tu Ajam ada chat personal dengan saya dekat Telegram. Dia ada warning, dia kata bottom beige kau tak payah beli. Dalam hati saya, kenapa pula kan? Hati saya lah nak beli ke tak. Apa masalah? Eh, relax lah. Ajam cakap macam tu sebab VTT kali ni disponsor oleh Hardstyle Republic. So, thank you for Hardstyle Republic, Ajam The Gambler, sebab belanja saya merchandise 2023 Hardstyle Republic. So, jom kita unboxing. For your information, Hardstyle Republic 2023 untuk first merchandise adalah baju yang macam saya pakai ni. Okay, so ini dia merchandise Hardstyle Republic 2023 yang macam korang tahu, iaitu button beige. Alright, dekat sini kita tengok dari segi packaging luar dia, kotak dia. Cih, ASMR eh. Dari segi printing kotak dia cantik, jenis hitam matte. Printing nama dia kiri dengan kanan, dan depan dia ada logo lah, Hardstyle Republic. So dekat sini dah ada tali. Cara korang buka dia, hanya tarik sahaja. Kita boleh tengok. Okay, button beige ni dah disediakan dalam ni. Alright, okay, ini dia button beige Hardstyle Republic 2023. Cantik. Okay, so dari segi dia punya packaging ni, bagi saya look premium. Untuk kotak lagi satu ni, tak ada apa-apa. Greeting card, sign-sign tak ada. Okay, ini dia button beige Hardstyle Republic. Korang jangan main buka guna pisau macam gini je. Ha, jangan. Dia ada cara dia. Dekat sini dia ada tulisan push. Korang buka je macam ni. Bismillahirrahmanirrahim. Ha, so macam gini dia buka. Ha, nampak tak? Nampak tak? Korang boleh tengok. Okay, bottom base ni dia punya material. Dengar tak? Dia punya material besi atau alloy macam tu lah. So ini belah depan, dia punya detailing dia sangat detail. Okay, ini bukan print biasa, dia ada macam timbul-timbul sikit. Yang belakang dia ada clip, dua clip, dan dia punya signature Hardstyle Republic HR 2023. Right, nampak tak? So yang specialnya, yang macam korang tahu, bottom base ni dia glow in the dark. Okay, dia menyala dalam kegelapan. Macam tu ke? Lebih kurang lah. Untuk button beige ni, korang boleh test sama ada dekat kat topi, boleh dekat-dekat sini ke, dekat belah tepi ke. Baju pun boleh, sama ada dekat lengan. Bagi perempuan yang bertudung, bolehlah buat untuk pin tudung dekat sini. Boleh tak? Boleh je kan? Tapi berlubang sikit lah tudung. Saya try test kat topi saya. Okay, lebih kurang macam inilah. Okay, untuk korang dapatkan button beige Hardstyle Republic ni, tak kisah siapa-siapa saja yang berminat, boleh saja pergi ke website hardstylerepublicglobal.com. Okay, dekat situ korang boleh purchase harga RM39 sahaja, exclude postage. Benda ni saya tak pasti limited atau tak, tapi rasanya stok banyak. Okay, saya lupa untuk button beige ni korang boleh juga, okay, buat display, sama ada boleh letak dekat CPU ke PC kan. Ha, boleh letak kat atas. Alright, lebih kurang segini lah. So, rasanya sampai di sini saja berkenaan dengan button beige Hardstyle Republic. Lagi sekali saya nak ucapkan terima kasih kepada Hardstyle Republic, Ajam The Gambler and The Gang kerana sudi sponsor saya button beige. Next review boleh hantar cerdas putih. Okay, tak adalah, gurau. Terima kasih banyak. So, berjumpa di next content yang akan datang. Assalamualaikum. Bye-bye.